Emma. Stepney. Avatar. Stepney. Awak harus pergi dekat kerajaan awak sekarang. Saya tak nak pergi budak. Vital lah bodoh. Lain. Stepney. Awak harus pergi ke kerajaan awak sekarang. Kenapa? Kerana makan petang tadi saya hidangkan donat. Saya terlupa nak letak yeast. Donat itu keras. Kenapa awak buat donat itu keras? Sebab yeast ayah awak tak beli. Ayah awak pun sama. Masuk hospital. Apa yang pergi sekarang juga. Kenapa, Emma? Stephanie, ayah awak tercekik donat saya. Mukanya biru-biru. Ya, biru. Mukanya merah-merah. Sebab apa? Aku cakap tadi, kita cekik donat. Kenapa awak bagi ayah saya donat? Dia mengada-ngada nak makan. Saya dah halang. Dia lapar. Awak buatlah nasi goreng. Awak tahu nasi tak ada dekat kerajaan kita. Semua kerajaan kita masuk hospital Avatar. Mari pergi. Mari pergi. Saya beli yeast dekat kerajaan lain. Saya kena pergi dulu. Saya tak dapat temankan awak. Nanti bila awak dah beli dan dah hantar, awak pergi balik dengan saya, ya? Saya tak ada. Saya tak boleh. Kuda saya sakit. Habis saya kena pergi. Awak pergi naik. Naik. Megan. Tadi Emma kata muka bapak warna merah. Kenapa jadi warna biru pula? Bapak sempat pergi operation tadi. Bapak buat plastik surgery. Bapak nak buat muka macam Lee Min Ho tapi tak dapat. Kenapa bapak nak buat? Nanti muka bapak muka donat. Dia tak easy juga. Siapkan dulu. Saya balik dulu, bapak. Apa, bapak? Kamu nak siapkan apa? Tadi saya dah selesai dah cakap, bapak. Siapkan bubur, bapak, malam ini. Bapak nak makan bubur kerana ini cik hati. Sebab tak dapat muka macam Lipin. Oh. Baiklah bapak, nanti malam nanti saya pergi buatkan bubur. Jangan lupa letak yeast banyak sikit. Semoga lembek-lembek sikit. Nanti bapak punya muka pun mampak muka-muka macam bubur. Bubur. Nanti kamu tolong cakap kat dia tu supaya tukarkan muka bapak macam Lee Min Ho. Baiklah bapak. Tapi bapak, bubur kan dia tak keras. Bapak saya balik dulu lah. Bapak saya balik dulu lah. Gila balik.